tengok atas dah. Tengok atas. Sebab sini nampak tu. Di belakang LCCT. Tu betul bek. Lain tu juga tu, lain tu. Nampak tu? Lari main lapu merah yang ada. Rasa. Dobe datang, Mak. Dobe datang. Kalau siang, kalau... Lep, sini lep. Oh, besar 747 ni. Nampak dah? Oh, dia break tapi api.